Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang lagi ke channel saya. Hari ini kita mai try apa? Ini terbalik ni. Sat, saya tunjuk depan pula. Okay, jom. Kita tengok apa cerita dia. Mai sejahtera dulu, ha? Oh, first time. Saya apa hari pertama apa hari ni? Saja nak try tengok. Pak, tolong saya, bang. Allahu Akbar. Boleh lucut. Aduh. Tak apa. Bawa awal lagi. Ah, sayang tak lekat. Dia setiap time sewa baru dia makan. Okay. Oh, besar ni kata. Terus dia balas. Baik, makan ke? Makan ke? Apa? Dia pegang apa ni? Silang ah. Oh, dia akan makan ah. Bukan ah. Bang,
lah. Oke bang, thank you ah. Lihat cukup. Hah? Ah, bagus Seko. Seko terlepas, Seko terlepas. Bila time klebek telefon baru dia makan. Balik telefon. Allah Akbar. Tak tahu lah. Dah nampak rupa. Pekat tak elok. Ui. Tak ada rezeki yang tu. Ada benda dah kacau. Ya. Okey, terima kasih. Mari makan ni kan? Eh? Ni makan elok pula. Dia pegang ah. Allah Akbar. Dia tengah tengok dah lah. Dia ayak lah. Ha? Lapar ayak lah. Ah, tu biasalah bila kita pergi beli ayam macam macam. Ya. Ha, bila ayam ada. Oh, ha, apa dia minum dia. Ah, kena tutup telefon sat. Ah, okey, kamera habis bateri. Ni pun lilak-lilak pun. Okeylah, kalau dapat ikan saya bagi tu.
boleh saya kayak ni apa tengok lagi. Tak agak. Kena set bateri lah. Lagi takut padam telefon. Jam. Setelah banyak dugaan ni, boleh lah. Tu, 3 ekor lah. Okey, jom. Kita tengok apa tu, pergi bergambar ke depan, apa tu balik.